Hello gamers. Dalam video ini kita akan melihat cara untuk bermain game PSP di PC dengan menggunakan emulator PPSSPP. Saya akan memperlihatkan cara untuk install emulator ini dan juga melihat beberapa fungsi yang siap tersedia di dalamnya. Mula-mula sekali kita pergi ke laman web ppsspp.org dan kita akan nampak butang download berwarna biru dan juga warna oranye jika anda ingin membantu developer emulator ini. Untuk video ini kita akan tekan yang biru sahaja. Seterusnya kita akan nampak pelbagai versi dan platform untuk dipilih. Untuk PC, kita akan ke bahagian Windows di mana ia menyediakan dua versi iaitu zip file dan installer. Saya sarankan anda untuk memilih zip file kerana ia lebih mudah dan straightforward. Bila dah siap download, kita extract zip file tadi ke dalam satu folder. Dari sini kita boleh terus gunakan emulator ini dengan menekan salah satu daripada dua ikon yang ada. Kita akan gunakan Windows 64 untuk tutorial ini. Tetapi jika PC anda tidak memberi respon, anda boleh pilih ikon yang satu lagi. Baiklah, bila dah buka PPSSPP ini, kita akan nampak di menu di sebelah kanan untuk menggunakan emulator ini. Terlebih dahulu, kita lihat apa yang terdapat dalam settings yang perlu anda tahu. Dalam settings ni, kita lihat pula di bahagian graphics. Di atas sekali ialah backend. Setting ini hanya perlu anda ubah sekiranya anda mengalami lag atau kurang smooth ketika bermain game. Di bahagian frame rate control juga boleh membantu masalah lag dengan mengubah setting frame skip dan seumpamanya. Jika kita scroll ke bawah lagi, kita akan nampak post processing effect. Dalam kata mudahnya, ini ialah filter untuk skrin anda ketika bermain game. Terdapat pelbagai efek yang disediakan yang anda boleh cuba sendiri mengikut citarasa anda. Kita lihat pula di bahagian performance. Di sini anda boleh ubah setting untuk VSync sekiranya terdapat screen tearing semasa gameplay. Ada juga kemudahan seperti speed hack atau speed up jika game anda ada masalah terlalu perlahan. Di bawahnya pula ialah texture upscaling. Basically ialah untuk membuatkan game anda kelihatan lebih sharp dan terang berbanding di PSP sebenar. Anda boleh eksperimen sendiri kemudahan ini mengikut kesesuaian game dan citarasa anda. Okey, itu ialah settings untuk graphics. Kita terus saja ke bahagian controls sebab saya rasa settings audio mudah sahaja dan tidak perlu saya terangkan. Di bahagian control mapping, anda boleh tetapkan setiap button yang ada pada PSP agar sesuai dengan keyboard atau controller yang anda gunakan. Caranya mudah sahaja iaitu dengan memilih button yang ingin anda ubah. Sebagai contohnya di sini ialah D-pad up. Tekan pada D-pad up ni, kemudian tekan button pada keyboard atau controller anda yang ingin ditetapkan. Begitu juga dengan button yang lain. Rasanya itu saja untuk bahagian settings yang perlu saya terangkan kepada anda. Dalam tutorial ini saya tidak akan menyentuh settings bagi networking, tools dan sistem kerana bahagian ini adalah lebih mendalam dan lebih kepada untuk mereka yang mahir dalam penggunaan emulator ini. Yang terakhir sekali ialah sudah tentu cara untuk mula bermain game. Caranya mudah sahaja iaitu dengan menekan load pada menu sebelah kanan, lepas tu cari game PSP yang anda ada. Pastikan ia adalah dalam bentuk ISO ataupun CSO. Pilih dan game akan terus dibuka. Jika anda keluar dari game yang dimain, anda akan nampak thumbnail game tadi muncul di bahagian sebelah kiri. So kalau anda nak main semula, dah tak perlu tekan load sebelah kanan ni, terus saja tekan pada thumbnail yang sudah tersedia. Begitulah sedikit sebanyak cara untuk bermain game PSP di PC menggunakan emulator PSP yang sangat mantap iaitu PPSSPP. Berjumpa lagi kita di video yang akan datang. Bye bye guys.